أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقنة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل, أو أزل أو, أظلما أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال شارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين والقيد ما جيء به li jam'in aw man'in aw bayani waqi'in alqaidu maji'a bihi li jam'in aw man'in aw bayani waqi'in satu lagi istilah yang kita nak faham pada hari ini iaitu istilah bait ha. banyak sekali disebutlah bait bait Ha, cuma kita dah Melayu kan jadi kait. <coughs> jadi apa makna kait? Dia kata maji abihi li jam'in. Kalau kita nak terjemahkan kait ni pengikat lah. Ha, tali, rantai itu disebut sebagai kait. Okay. Ha, itu dari sudut apa ni dari segi, -segi salin bahasa dia. Kait iaitu tali ataupun rantai. Ataupun kita kata pengikat. Apa yang dimasukkan di sini? Qaid ialah maji abihi li jam'in aw man'in aw bayani waqi'in. Boleh tulis sesuatu yang didatangkan sesuatu yang didatangkan bertujuan untuk menghimpunkan sesuatu yang didatangkan makna qaid sesuatu yang didatangkan bertujuan untuk menghimpunkan entiti-entiti bagi sesuatu perkara entiti-entiti bagi sesuatu perkara atau atau menghalang kemasukan entiti entiti yang tidak berkenaan dalam sesuatu perkara atau menghalang kemasukan entiti entiti yang tidak berkenaan dalam sesuatu perkara atau hanya menjelaskan realiti sesuatu perkara Ada tiga tujuan kait dia sebut di sini. Yang pertama untuk jamak. Jamak tu maksudnya menghimpunkan ataupun memasukkan. Yang kedua menghalang ataupun mengeluarkan entiti-entiti yang tidak berkenaan. Ataupun menjelaskan realiti sesuatu perkara. Tak jelas lagi kan takrif ni. Kita akan tengok satu-satu contoh. contoh bagi tiap-tiap satulah. Macam mana contoh jamak, macam mana contoh manak dan bagaimana contoh bayan wakil. Okay. <tuh> okay. Contoh uh, jamak dan juga Uh, apa ni contoh jamak dan juga manak tu kita boleh lihat dalam definisi najis apa definisi najis kau ingat definisi najis mustaqdaron mustaqzarun yamna'uun syai'un mustaqzar yamna'u min sihhati sholati haitsu la murakhisa okay, ini takrif najis kan okay, dalam takrif ni a uh, mana dia mustaqdar satu benda yang keji ataupun kotor dan benda tu yamna'u min sihati solah. Dia benda keji ataupun kotak yang menegah daripada sah solat. Hai sula murakhisa ketika mana tidak ada perkara-perkara yang mengharuskan ataupun membolehkan. Okay. <tuh> Dalam tarikh ni, kita tengok dia kaitkan mustakzam ni dengan yamna'u min sihati solah. Ini kita panggil qaid. Dia tak kata mustaqzar saja, Tapi mustaqzar yang menghalang daripada sah solat. Kalau perkataan ni tak ada, uh, tujuan dia, tujuan dia datangkan um, uh, yang nak umin sehati solat ni, tujuan dia untuk apa? Tujuan dia untuk mana? Ataupun perkata perkataan lain kita sebut ikhraj. Untuk kita mengeluarkan entiti-entiti yang tak berkenaan ke dalam takrif ni. Ataupun untuk kita menghalang entiti-entiti lain masuk ke dalam takrif. Kalau lah yang nak mensih hati solah ni tak ada, kita akan kata uh, najis, tak telinga najis, tak gigi pun najis, ha? ayat liak kita pun najis, ayat mani pun najis, semua tu kita akan hukumkan sebagai nah, najis. Sebab apa? Mustak mustakzar. Benda kotor, benda kotar. Benda kotak, benda keji disebut sebagai mustakzar. Tapi ayat mani najis ke? Kahak najis ke? Ingus najis ke? Tahi hidung, taik apa ni, telinga ke? Najis ke? Tak. Ah. Ha dia tak najis. Dah pada lurah dia najis. Tapi pada kita bincang sekarang ni, najis pada syarak. Najis pada syarak, dia bukan sekadar mustakzar, tapi mustakzar, yamna'u min sihati as-salah. Jadi perkataan yamna' min sihati as-salah ni, dia mengeluarkan entiti-entiti yang tak berkenaan. Benda-benda yang tak berkenaan daripada masuk ke dalam tarif. Kalau tak ada ni, dan apa ni benda yang kita sebut tadi tu masuk juga dalam takrif najis. Pada syarak. Ha, tapi yang dimasukkan mustaqzar yang menegah daripada sah-sah solat. Jadi baju dia kena kahak ke, kah, kena apa ni uh, ingus dia ke, adakah solat dia tak sah? Solat dia sah tak? Sah je kan ha, sebab dia bukan najis pada syar syarak tapi pada lurah ya kan pada uh, lurah kullu syai apa ni apa kullu ma yustakzar dinamakan sebagai najis setiap benda yang kotor ataupun yang dianggap keji yang dianggap kotor dinamakan sebagai najis jadi pada lurah apa ni tak gigi ke tak hidung ke tak telinga ke kita boleh kita panggil ah ha? najis dari sudut bahasa tapi dari segi syarak, tak. Dari segi syarak, dia bukan najis. Boleh faham? Ha, jadi tujuan datang ni, ni dipanggil qaib. Sesuatu yang didatangkan, tujuan dia untuk apa? Ha, ni tujuan dia untuk mana? Untuk menegah ataupun menghalang daripada entiti-entiti yang tak berkenaan masuk ke dalam ta'rif najis. Boleh faham? Apa lagi? Okay? Ha? Apa <laughs> ha. yang nampak bagi kita yang tak nampak <laughs> kan? Ha. <coughs> eh. Ada yang nampak ada yang tak nampak, besarlah eh, tu. Ah, ha, tak apa. <coughs> eh, kita tengok pula yang satu lagi. Perkataan ni, "Hai sulah murakhisah." Eh, kenapa dia bawa datang kan? Kenapa dia kaitkan ni? Eh? "Hai sulah murakhisah." ketika mana tidak ada murakhis. Murakhis maksudnya mujawiz. Ketika mana tidak ada yang mengharuskan. Sekarang ni, uh, wawasan katalah perkataan ni tak ada. Uh, kita kita andaikan perkataan ni tak ada, tarikhnya sampai sini je. Okay. Kalau tarikh dah sampai sini je, sampai yang nak mensihati solah ni. Kalau lah orang tanya, uh, Istinjak. Orang yang istinjak guna batu. Kan? Kan istinjak ni boleh dua. Sama ada guna batu ataupun guna ayak. Kan? Dua-dua boleh. Kalau ayak ada dia nak istinjak guna batu pun boleh. Tak ada masalah. Kan? Ha. Dia masuk eh, dia bawa tisu. Kenapa bawa tisu? Kan? Ha. Jadi memang dia tak mau pakai ayak. Dia jimat. Kan? Ha. <insulting> boleh. Tak ada masalah pun. Cuma afdalnya ayak lah. Kan? Ha. Baik. Jadi, orang yang istinjak pakai batu, kan, dan tisu pun ambil hukum batu juga, dikira batu pada syarak. Adakah istinjak pakai batu ni, dia menghilangkan apa ni, najis tu? Adakah dia menghilangkan najis secara keseluruhan? Ataupun dia hanya menghilangkan air najis sahaja. Tapi kesan masih ada. Kesan masih ada. Air najis hilang dah. Kesan tu tak dapat dihilangkan kecuali dengan menggunakan ayam. Okay. Jadi uh, lepas tu dia nak semayang, dia ambil uduk, dia semayang. Sah tak semayang dia? Sah tak semayang dia? Ha? Sah ke lah, tidak? Ha? Solat, solat dia sah. Ha? Solat dia sah. Kan? Kalau, kita, uh, kalau kita istinjak pakai batu, lepas tu kita keluar tanda, kita ambil uduk apa semua, semayang-semayang tu sah solat tu sah. Ha. Jadi sekarang ni ah uh, sahnya solat seseorang yang istinja pakai batu tu sedangkan kesan najis masih ada di kemaluan dia tu dia seolah-olah bagi faham kat kita apa? kesan najis tu tak najis. Betul tak? Sebab najis kat sini yang yamna min sihati solat. Benda kotak yang menegah daripada sah solat orang hak istinjak pakai batu tadi ada kesan najis dekat kemaluan dia tapi uh, solat dia sah tak solat dia sah maksudnya kesan najis tu tak menghalang daripada sah solat yang ni kata najis menghalang daripada sah solat jadi kita fahamnya kesan najis tu tak najis faham tak yang kita faham dapat fahamnya kesan najis tu tak najis sedangkan hukum tak macam tu Hukumnya kesan najis tu adalah na najis juga. Faham tak? Cuma dimaafkan sebab ada ruh rukhsah keringanan. Syarak bagi keringanan untuk istinja guna ba, batu. Kan lepas tu ada kesan tu hak tu maaf. Ha? jadi nak masukkan nak masukkan kesan najis tu dalam takrif najis juga maka didatangkan lafaz haisu la murakhisa. mustakzar ah. Mustaqzar apa ni benda kotak yang menegah daripada sah solat ketika mana tidak ada murakhis. Ketika mana tidak ada perkara yang mengharuskan yang membolehkan. Kalaulah ada perkara-perkara yang membolehkan uh, apa ni macam contoh bak istinja tadi orang istinja guna batu tadi itu antara satu perkara satu keadaan yang membolehkan seseorang tu dia solat dan solat dia sah walaupun dekat kemaluan dia tu ada ke sana najis. Jadi didatangkan perkataan hai sulam murakhis ni tujuan dia untuk apa? Untuk ja jamak ataupun dalam apa ni kata lain kita kata untuk idkhal untuk kita masukkan entiti najis dalam tak takrif. Kalau tak entiti najis tu tak termasuk dalam tak takrif. Ini antara tujuan Baik ha, nah, Mudahnya apa ni kalau contoh biasa kan? Contoh biasa, kalau lah sekolah bagi arahan dia kata alat tulla, kalau payah hang nak faham mak ni. Ambil perkataan biasa apa <coughs> Arahan daripada sekolah dia kata alat tulab ad-dukhul ila ad-dukhul ila al-qa'ah. Contoh dia arahan daripada sekolah kan. Poni me, uh, mesti kepada ke atas semua pelajar untuk masuk ke dalam dewan. Semua pelajar. Okey. Tapi katalah sekolah nak asingkan antara pelajar-pelajar yang berjaya dalam peperiksaan dengan dengan yang gagal. Dia nak suruh masuk tu yang berjaya aja. Jadi apa yang dia perlu buat? dia kena kaitkan perkataan tulab ni dia kena datangkan sesuatu lafaz yang lain untuk kaitkan perkataan tulab tu iaitu tulab yang berjaya sahaja dia akan kata, kita akan kata macam ni ala at tulabi an-najihina an-najihina ad-dukhul ila al-qa'ah jadi sekarang ni kita kaitkan at-tulab dengan an-najihin. Ini disebut sebagai qaid. Saya faham tak? Ini disebut sebagai qaid. Kita ikat perkataan tulab ni dengan satu sifat. Itu yang ber berjaya. yang berjaya. Jadi waktu ni perkataan tulab ni tak difaham secara umum. Faham tak? Tak difaham secara umum. Sekarang ni perkataan kita datangkan qaid, kita dah keluarkan pelajar-pelajar yang tidak berjaya. Jadi pelajar yang tidak berjaya tu itu adalah entiti yang tak berkenaan. Faham tak? Yang tak ada kena mengenai kita tak mau depa. Itu tujuan kita datangkan. Baik. faham tak? Kadang-kadang tujuan dia untuk mengeluarkan entiti yang tak berkenaan ataupun untuk memasukkan entiti yang berkenaan lah ke dalam sesuatu tarikh ataupun sesuatu perkara tu lah. Boleh faham tak? Ini dia panggil kait. Faham tak? Kalau kat sini, kita faham alat tulab. Semua pelajar. Hak berjaya dan juga tak berjaya. Tapi kat sini, alat tulab an-najihin, kita dah keluarkan pelajar-pelajar yang tak berjaya daripada arahan tu. Boleh faham tak? Itu tujuan qaid. Ini kita namakan qaid. Ha, kadang qaid boleh boleh jadi sifat. Yang ni sifat. Kan Kadang qaid boleh jadi syarat. Kadang qaid boleh jadi mudhaf ilaih. Macam-macam lah. Ha? Ha, ini contoh je. <coughs> ni kalau tak faham yang ni lah. Kan kalau tak faham takrif ni. Okay, apa akan jumpa benda ni dalam syarah-syarah ataupun dalam hasyah. Kan? Dia akan ketika membincangkan uh, apa ni takrif, definisi. Kan? Kita bincangkan definisi yang biasanya adalah kan perbincangan-perbincangan macam ni. Ha. <coughs> Okey, boleh faham untuk dua tujuan qaid iaitu jamak dan juga mana ada satu lagi tujuan bayan wakil. Okay. Iaitu menjelaskan realiti. Ha. Dia ada kait. Tapi kait itu sekadar untuk menjelaskan apa ni realiti. Dia tak ada, orang kata apa, tak ada memberi kesan apa-apa kepada hukum lah. Kan? <tuh> contoh. Ha. Contoh dia. Dalam ayat Al-Quran. Allah Ta'ala sebut tentang iddah. Iddah perempuan yang monopaus. Monopaus tahu kan? Ha. Kalian yang tak tahu? Tahu. Ha. Perempuan yang monopaus. Allah Ta'ala kata apa? Apa ni? Wallai lam uh, wallai lam ya. Apa ayat dia? <laughs> wallai lam yahidna minisaikum inirta betum aida salah satu asyhur betul eh okay. <coughs> okay. Okay. walla iya isna walla iya isna kan hmm. walla iya isna min Nisaikum Ini letak betul Faidatuhunna aiddatuhunna salah satu ashur Okey dalam ayat ni Allah Taala kaitkan dengan perkataan ini letak betul. Sekiranya kamu syak. Sekiranya kamu syak. Yang sekiranya kamu jahil. Ayat ni ada sebab turun dia lah. Sebab turun dia. Uh, sebab sahabat tanya Nabi. Kan? <coughs> sebab sahabat tanya Nabi tentang perempuan yang tak datang haid dah. Monopause. Berapa dia punya iddah dia? Sebab ayat Mula-mula hak turun apa ni wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Senya perempuan-perempuan yang ditalak kan perempuan-perempuan yang telah diceraikan maka depa kena hendaklah mereka menunggu tahan diri depa daripada berkahwin sebanyak tiga ku kuruk. Kan tiga kali su suci. Jadi sahabat uh, apa ni tertanya-tanya lah macam mana pula perempuan yang tak datang haid? Yang dah tak main haid dah, monopos dah. Ataupun perempuan yang tak ada haid. Ataupun perempuan yang mengandung. Berapa iddah dia? Berapa lama? Jadi, mereka tanya Nabi. Faham? Mereka tanya Nabi SAW. Jadi, turun ayat dalam surah At-Tolak tu. Kan? Allah Ta'ala sebut. Walla'i ya'isna. Al-ya'isah ya ni perempuan yang monopos lah kan itu perempuan-perempuan yang telah putus asa daripada haid. dia so, dah tak mai haid dah. Ha, ini ertah betul. Ha, ini ertah betul. Sekiranya apa kamu syak? Maksudnya kamu syak yang ini, kamu jahilkan berapa iddah dia. Maka iddah dia fa'iddatuhunna salah satu ashur. Iddah dia tiga bulan. Wala illam yahitna. Dan juga perempuan-perempuan yang tidak tidak ada haid. Budak contohnya tak ada haid lagi. Kan? Iddah dia tiga bulan juga. Lepas tu Allah Ta'ala sebut iddah perempuan yang ha? hamil. Kan? Ha. <tuh> Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadakna hamlahunna. Wa ulatul ahmali maksudnya perempuan-perempuan yang mengandung lah. Perempuan-perempuan yang hamil. Ajaluhunna maksudnya tempoh iddah dia adalah sehingga dia beranak. Okay. Mau nak bagi tahu perkataan ni. Ini letak betul ni. Ini ada kait ni. Maksudnya, perempuan-perempuan yang dah monopaus daripada isteri kamu, sekiranya kamu uh, syak kan, berapa jumlah iddah tu? Maka jumlah iddah dia tiga bulan. Adakah jumlah uh, apa ni tempoh iddah tiga bulan ni berlaku apabila dia syak? Kalau tak syak, tiga kuruk. Macam tu ke hukum dia? Siapa yang dah mengaji, dia tahu lah. Kan siapa yang dah mengaji bab munakahat, bab nikah kahwin, ha, dia tahu dah. Orang oh, perempuan yang apa ni, uh, perempuan yang monopause dia punya dia punya iddah dia tiga bu tiga bulan sama ada dia syok ke tak syok ke kan tiga bulan lepas tu kenapa Allah Ta'ala kaitkan ini betul betul ni sekiranya kamu syok sekiranya kamu ragu-ragu adakah bila ragu-ragu saja baru tiga bulan kalau tak ragu-ragu bukan tiga bulan ha, jadi dikatakan ini letak betul ni qaid ini li bayanil waqi' Lepas ha. lapo buka contoh tafsir as apa ni uh, sawi ala tafsir jalan lain nah dia dia apa ni dia huraikan kat situ dia kata al qaid dalam ayat ni li bayani li bayanil waqi' ha qaid dalam ayat ni ini letak betul ni untuk menyatakan wah wakil untuk menyatakan realiti peristiwa yang berlaku waktu turun ayat tu. Faham tak? Ha, dia tak ada apa ni beri kesan apa pada hukum. Bukannya hukum tu tiga bulan, kalau syak, kalau tak syak, bukan tiga bulan. Ha, bukan macam tu, kita tak faham macam tu ayat tu. Ha, tak? Sebab kait ni hanya untuk dibayar ni al Ha, begitu juga ayat <coughs> ayat tentang kosor. Kan? Ayat tentang tentang kosor. أياك عن قصاوت أَحْوَنِ وَإِذَا دَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاهُنَّ أَنْ تَقْصُرُوا مِنَ الصلاة إِنْ خِفْتُمْ إِنْ خِفْتُمْ أَنْ يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُواْ إِنْ خِفْتُمْ إِنْ خِفْتُمْ أَنْ يَفْتِنَكُمُ fatinakumul ladzi nakafaru. Okay, perkataan eh adalah qaid. Qaid li ni, al -wake. Ayat tu Allah Taala sebut apa? <coughs> Allah Taala kata apabila kamu musafir di atas muka bumi ini maka tidak jadi kesalahan tidak berdosa untuk kamu mengkosor solat. Fala junaha alaikum anta qasuru minas solat. Tak jadi kesalahan kamu nak kosor solat ni kamu nak pendekkan solat empat rakaat kepada dua rakaat. Tapi Allah Taala letak kait dalam ayat tu in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Yang ni jika kamu takut diserang orang-orang ka -orang, kafir. Jadi kita faham apa? Sekali lalu kita ayat ni kita faham apa? Boleh kosor kalau tak kalau takut diserang. Kalau tak takut diserang, tak boleh. Tak boleh kosor. Yang tu yang kita akan faham dengan ada kait tu. Faham tak? Sebab dikaitkan, boleh kosor sekiranya kamu tidak sekiranya kamu takut diserang oleh orang-orang kafir. Jadi fahamnya, oh kalau tak takut diserang, tak boleh kosor lah. Faham tak? Itu sekali lalu, kita lalu ayat tu, itu yang kita faham yang dari, daripada qaid in khiftum ni. Ni faham tak? Ha. Tapi ada ke hukum macam tu? Lah ni hangpa duk musafir lah ni. PKL ke apa ke kan? Apa kosong tak? Kan? Kosong kan? Ha. Tak kosar lagi kalau boleh tak mau bayang tau. <laughs> kan boleh kosong. <laughs> kan? Ha. <clears throat> takut ke yang berkosar tu? ni tulis dalam ayat, dalam ayat ni in kiftum kan tak berlawan kan dengan ayat tu ha, jadi dijawab in kiftum sini qaid di sini adalah li bayani al waqi' untuk menyatakan realiti peristiwa yang berlaku waktu turun ayat tu faham tak? sebab se ada apa ni ada orang yang muskil ada orang yang muskil dia pergi tanya Sayyidina Umar kan dia tanya Sayyidina Umar tentang ayat ni ya dia kata Allah Ta'ala sebut ni, in khiftum. Tapi sekarang ni, kita dah tak takut lagi lah. Islam dah kuat dah. Ha, lepas tu dia kata, aku pun macam tu juga, heran juga daripada apa-apa ni macam mana, heran. Kan? Ha, maksudnya, Sayyidina Umar dah terlebih dulu lah. Tertanya-tanya tentang ayat ni sebelum orang tu tanya Sayyidina Umar. Lalu dia tanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan? Ha. <coughs> Rasulullah jawab lah. Kan? Ha. Ini adalah tak salah Nabi jawab. Sadaqah tu ini adalah sadaqah yang Allah Ta'ala bagilah kan kepada umat ni. Awkamah kuala Nabi SAW. Ha. Jadi, uh, in khiftum an yaftinakumul ladhina kafaru tu itu adalah qaid li bayani al-waqin. Ha. Tujuan dia adalah untuk menyatakan uh, realiti peristiwa yang berlaku waktu turun turunnya ayat tu. Itu tujuan qaid didatangkan. Sama ada untuk jamak ataupun manak ataupun bayan wakil. Oh, Okey. Okay. <tuh> boleh faham? Ha. <tuh> Dan qaid ni dia macam-macam lah. Kadang boleh jadi qaid itu dia merupakan sifat. Ataupun mudah faham dia lafaz yang datang selepas lafaz lain. Ha? <tuh> lafaz yang datang selepas lafaz lain. Tujuan dia sama ada untuk jamak ataupun manak ataupun untuk bayan. Wakan. Okay. Lafaz lain tu sama ada sifat ataupun mudhaf ilaih ataupun boleh jadi apa ni uh, syarat in-in tadi tu. ada ha, tak? Ha. Itu semua boleh jadi. Uh, boleh jadi. Baik. Okay. Ada banyak lagi contoh-contoh kan dalam Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Ha, Itu cukup lah sekadar tu. kan ha, Itulah makna Qaid, kan itulah makna Qaid ha. ada soalan? Ha. <koh> umur -oh alam kita berhenti situ uh, kita sambung, arkanul islami khamsatun